بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدين. نستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له وهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا ولا هاديا له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسيدنا ومولانا محمد المصطفى، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته وجاهد في سبيل ذلك الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة الا بالله العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ان اول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. صدق الله العظيم. قال نبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وقال الله تعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى، فأما من أعطى واتقى صدق بالحسنى فسنيسره لليسرى، وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى، وما يغني عنه ماله إذا تردى. صدق الله العظيم. قال نبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في مسلم من شعائر الله: لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت صوم رمضان، وقال صلى الله عليه وسلم وقال نبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم: صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه، ثم خيركم من تعلم القرآن وعلمه وقال صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وآله وسلم. والبركات والجميع الأمين. تبارك الله وسلم وسلم تسكن رحمه الله. السلام عليكم ورحمة الله. أما بعد، pada kesempatan ini saya ingin menyampaikan sedikit mengenai Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga dalam Allah Subhanahu wa taala pada malam ini, malam 8 Zulkaidah 1434 Hijriah.
merangkap dalam kehidupan. Jadi berangkat menuju saya tiga bulan. Alhamdulillah kepada ya mengizinkan itu dalam hidup saya ini. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Allah teruskan mengajar kita kitab Tafsirul Nur. Ya, kita masih lagi dalam pengajian surah Al-Layl. Mukadimah pengajian tafsir surah Al-Layl. Jadi kita sampai kepada membincangkan 11 ayat pertama surah Al-Layl di bawah tajuk kepelbagaian usia dan keduanya untuk surat 29. Allah Taala berfirman, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim wal layli idza yaghsha." A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal layli idza yaghsha. Demi malam bila menutupi cahaya siang. Wal layli wan nahari idza tajalla. Dan siang bila terang benderang. Wa ma khalaqal dzakara wal untha. Demi penciptaan lelaki dan perempuan. Inna sa'yakum lashatta. Semua usaha kamu memang berbeza-beza. Amma man a'ta wa taqwa, adapun orang yang membelanjakan jadi harta daripada jalan Allah dan bertakwa, wa saddaqa bil husna, dan membenarkan adanya pahala yang terbaik di syurga, fasan yassiru lil yusra, maka kelak kami akan menyiapkan baginya jalan yang mudah. Wa amma man bakhila wa istaghna, dan adapun orang yang bakhil dan merasa dirinya sering bercukup, wa kadzdzaba bil husna, serta menciptakan pahala yang terbaik, pasal yasiru lil usra, maka telah kami akan menyiapkan diri bagi jalan yang sukar. Wa ma yumni an manhu idza tawadda, dan hati tidak memberikan apa manfaat kalau ia sendiri dia sendiri hilang. Itu lagi 11 ayat yang kita akan bincangkan insyaAllah pada malam ini. Ya, tetapi terlebih dahulu kita melihat kepada dua perkara, iaitu sebab turun ayat yang kelima. Ya. Fa amma man, ya. Ayat yang kelima, fa amma man a'ta wa taqwa. Ya. Okey, maksudnya adapun orang yang membelanjakan harta dia pada jalan Allah. Bukan sebelah tu. Dibincangkan sebelah ayat ini. Imam Ibnu Jarir dan Al-Faqih mengeluarkan daripada Amir bin Abdullah bin Az-Zubair, katanya bahawa Sayyidina Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu memerdekakan hamba-hamba yang belum Islam di Mekah. Ha, ini cerita waktu Islam mula berkembang. Ha, Islam mula berkembang di kalangan golongan seperti ini, di kalangan golongan hamba-hamba ini. Maka apabila mereka mula Islam, maka mereka diseksa oleh tuan mereka, termasuklah Bilal bin Rabah yang bertuankan Umayyah bin Khalaf. Maksudnya aku bilang sekali di seksa ditarik, diseret ke tengah pada pasir pada panas yang pada waktu tengah hari panas yang terik, kemudian disebat berkali-kali, kemudian diletakkan batu atas dadanya sehingga sesak nampak bila berubah. Tapi bila tetap cekal bertahan sambil menurut tahan. Jadi Sayyidina Bakar bin Siddiq dengar kisah bila berubahan ini disiksa, terus dia ke tempat kejadian dan berbicara dengan Umayyah bin Khalaf, kalau kamu mau aku membayar membeli hamba mu ini, aku sendiri membeli ini, letak dalam rumah aku. So, Umayyah bin Khalaf letak harga yang baik. Sayyidina Bakar membayar dengan senang hati membayar harga tersebut. Dan Bilal bertukar tangan kepada Sayyidina Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, dan Sayyidina Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu memerdekakan Bilal bin Rabah. Masuklah tu. Beliau telah memerdekakan golongan yang lemah dan wanita bila mereka memeluk Islam. Aku faham bahawa ini menyatakan kepada dia bahawa sebuah sini kepada anda. Wahai anak